A very good evening and a warm welcome to our distinguished guests. Now sit back, relax, and enjoy the show as Wismar Geylang Serai presents to you 1965 Geylang Serai! Nama saya Susanna dan saya tinggal di Blok 3. Geylang Serai ada banyak kedai. Kedai runcit, barang kemas, jual langsir. Hai, Geylang Serai. Kawasan perumahan yang lengkap dengan pelbagai kemudahan untuk penduduknya. Tak kira apa bangsa. Yang penting hidup dalam keharmonian antara kaum. Betul tak, Nyonya Lin? Hi, nama saya Nonya Lin. I stay in Block 1 and I have a tailor shop here in Geylang Serai. I make all kinds of clothing like baju Melayu, baju kurung and baju kebaya. Semua cantik-cantik. Ah, macam tu, Susanna. So you must come to visit my shop and I will give you a good discount. Now Geylang Serai has plenty of facilities, various amenities and plenty of shops to meet the needs of our community here where we all live happily with one another. Awak tahu tentang Geylang Serai, Susanna? Ah, saya tahu, saya tahu. Geylang Serai is one of the oldest Malay settlements in Singapore. In the 1800s, some orang laut came and settled on the banks of the Geylang River. This settlement later expanded into the areas of Geylang Serai. Now, the Arabs were very rich, moved in here to cultivate lemongrass plantations, and this is how Geylang Serai got its name. Geylang or Kilang means means factory or mill in Malay, and serai means lemongrass. These lemongrass plantations were worked on by Malay and Chinese farmers. However, when the lemongrass industry failed to boom, these plantations were replaced by rubber plantations and vegetable farms, which continued to be worked on by the Malay and Chinese farmers who stayed on. These farmers also started planting tapioca or ubi in Malay, and that is how Kampung Ubi, which is part of Geylang Serai, got its name. Yes, you are right, Nyonya Lin. In the 1800s, the Arabs stayed here. The famous and influential Arab are those of the Al-Sakof, Al-Junid, Al-Kaf. Maaf, the speaking pula. Sit again. Yes, even back then, when Geylang Serai was known to be a Malay settlement, there were already different ethnic groups residing here. Perhaps that's what the Kampung spirit is all about. People living in harmony together and helping one another. By the 1930s, Geylang Serai was bustling with activity. Many people considered this the heydays of Geylang Serai. Did you know that there were two markets in Geylang Serai? The Joochit Market and the Changi Market. Now, the Joochit Market was built in the early 1930s and faced the Inner Joochit Road, while the Changi Market was built in the late 1930s and faced the main Changi Road. These two markets coexisted side by side for several decades, even during the Japanese occupation. However, they've now both been replaced by the super, super, mega, huge Geylang Serai Market. And now, we have a huge and unique concentration of stalls and shops at the junction of Geylang Serai Road, Joochit Road, and Changi Road. Isn't that great? Now, Geylang Serai has become the main source of fresh produce for the local Malays and is also popular with many other locals too.
And it's a great place for shopping. Yes, yes, yes. Geylang Serai, you can find good food, also cheap and good fresh fruits and vegetables, all value for money. Now, the bustle of Geylang Serai is also due to its role as the bus interchange serving the eastern half of Geylang and the next door neighborhoods of Jalan Eunos and Kaki Bukit. However, if you want something a little bit more traditional, a little bit more romantic, you can take the trishaw. You know, when Nonya Lin was a young lady and very chantik, I mean, I'm still very chantik, and uncle was pursuing me, he would take me on these long trishaw rides, serenade me under the moonlight and sing, Ye liang dai, dia wo di xin. Nonya Lin, they want to hear about the history of Geylang Serai, not history of Nonya Lin and Baba Wong. Let me continue. Di waktu petang di Geylang Serai, terang benderang sungguhlah ramai. Suasana meriah, aman dan damai. Itulah kampungku, Geylang Serai. Begitu banyak orang jualan, sehingga sesak sampai berjalan. Kalau penat lepas berjalan, singgah sebentar cari makanan. Jalan-jalan di panggung Taj. Teringin pula minum teh sarbat. Marilah ke panggung Taj. Nikmati air yang dibuat oleh Bai Sarbat. Begitu banyak makanan. Kalau tak tahu mana satu nak pilih, pilih semua. Nyonya Lin? Ya. Nyonya Lin tahu tak? Geylang Serai ada banyak kedai yang popular seperti Haji Hashim, Toko Warisan, Abaraka dan juga Lee Jeans. Ramai orang yang datang dari jauh ke sini untuk ke kedai mereka. Yes, today the market still draws Malays from all over Singapore and is also popular with many other locals and tourists of all ethnicities and nationalities. Our government and the community have come together to build the Geylang Serai that we have today. Old and young, rich and poor, together we form a rich and vibrant community. And that's the story of Geylang Serai. Aminah! This is Aminah and her daughter, Siti Ayu Haida. Aminah is a single mother and she owns a shop here, and Ayu always helps her at her shop. Aminah is a strong lady and hard-working too. Ibu, Ayu hari ini cuti sekolah. Ayu tolong ibu di kedai ya. Ha, baguslah tu. Ibu pun ada banyak kerja kat kedai. Yang ini Pak Sudin dan Cik Siti Tanjung Perak. Warung Geylang Serai adalah warung mereka. Awak tahu tak, banyak orang ke kedai mereka untuk rasa makanan Cik Siti. Hai, mereka pasangan yang comel kan? Alamak, tapi Pak Sudin ni dia ada gatal sikit. Banyak. Abang Sudin buat apa tu? Yang tu Cik Siti Tanjung Perak. Dia nampak je garang macam harimau betina. Tapi dia seorang yang baik hati dan pemurah orangnya. This is Fatima. Ala Fatima sells bunga in this market. Pretty sekali ya. Bunga rampai ditabur-tabur, hati longlai jadi terhibur. Bunga rampai harum berbau, biar lerai hati yang rindu. Penyanyilah pula. Kak Fatima, ada daun sirih tak? Mestilah you. Bunga rampai ada tak? Ada. Ha, kalau nak beli bunga rampai, marilah ke kedai saya. Mari, mari. Ya, ya. Jom, jom. Yang ini kita panggil bos. Yang belakang tu, yang kecil tu, kita panggil Aziz. Hey, nak tahu tak? Diorang ni kan selalu buat saya marah tau. Kadang-kadang saya rasa macam nak gigit aja. Nak tahu kenapa? Pasal mereka... Gigit? Apa ni gigit-gigit? Bapa ke? They call me boss from around here. And this is Aziz, my assistant.
Kami orang kuat di sini. If I'm not here, this place will not be safe. You know, these people, they love me. And they know that they need me, right? Apa, bos? They need you? Lagipun, aku dengar-dengar yang ada something di kampung. Awak kenal dengan mereka? Hey, mana ada? Gelang serai aman damai. Semua orang bersatu padu. Kawan-kawan semua, do you hear about the concert tonight? Oh, tonight! Yeah, bands masuk kampung! You know, Geylang Serai is the place where one can stop. Spot singers and musicians hanging out. All the members of the pop yeah bands live nearby, so it was a very convenient place for them to visit. This place was like the Hollywood Boulevard of the Malay community in Singapore. You can spot all the superstars like A. Ramli, M. Osman, and cirit-birit. Kesian. Oh, kesian. Mana saya punya kuih bakar dengan ni? Tak apa-apa, saya minta Cik Siti. Bye. Cik Siti. Ha? Nampaknya si harimau betina tengah sibuk. Okay, baik aku dekati dengan Suzana. Abang Sudin nak ke mana tu? Tidak. Tadi budak-budak berbual pasal si Tipa. Tipa mana ni? Awak jangan main-main dengan saya eh. Tipa yang tinggal blok 3 tu, dia sakit perut, cirit berit. Kesian. Ha, kalau sakit pergilah jumpa si Dr. Talib. Yang awak sibuk ni apa hal? Awak doktor ke? Saya dah pesan dia dah. Sibuk pasal si Tipa. Tanta, si tua ni gila kasi Tipa tak? Tak. Cik, nak goreng pisang? $2. Sekejap. Makan sini ke? Bungkus. Bungkus, okey. $2. Bang, sini. Tolong saya ambil plastik kat belakang tu. Dah habis, budak ni nak beli kuih. Cik, baik tak kena tangkap. Kalau harimau betina naik ladang, habis aku dipiatnya. Kacau daun je. Sibuk lah si tua ni. Tua? Apa kisah apa tua? Saya? Tidak. Saya tak cakap awak tua. Saya cakap saya tua. Awak tadi suruh saya ambil apa? Plastik lah bang, plastik. Dah tua pekat pula tu. Kejap adik. Boleh. Tadi ramai orang kat pasar. Lapar pula, tak sempat nak makan. Tak sempat nak makan? Hei, kenapa tak cakap? Tadi pagi ada bekal nasi lemak lebih. Kalau siapa-siapa yang tak sempat makan, nak apa-apa? Terima kasih.
Terima kasih Aminah. Bila Aminah kuasi-kuasi makan ni, tengok Suzana zaman kampung. Rindu pula tinggal di kampung ya. Rumah di kampung besar, ada kebun sendiri. Kalau lapar, keluar rumah, petik aja apa tanaman untuk dimasak. Tetapi kalau di sini, Mira, putih-putih. Tadi pagi aku ada terlebih petik cipadi ni. Aku kasih korang sikitlah. Terima kasih Mina. Ha, kita pun tadi ada petik pisang, ada terlebih. Ini untuk Mina. Berat sikitlah. Oh, alamak. Ani, rumah saya ada kenduri tau. Jangan lupa datang. Oh, bolehlah. Aku bawa pisang goreng. Okay, jumpa malam nanti. Jumpa. Ibu. Hei, Ibu. Ibu. Ibu tengah kisah pasal lama ke? Ah, dekat sini pun, Ibu. Tidak perasan ke? Ada dekat gelang, ada macam-macam barang. Kalau Ibu nak apa beli pun senang. Ada makanan yang tersedia, ada yang masak, yang belum masak pun ada. Dia senang. Tak susah-susah. Lagipun rumah tak besar macam gini. Tapi besar macam gini. Besar macam gini. Tapi leceh. Nak balik rumah, kena masuk kotak. Masuk. Dekat berapa? Lepas tu, kotak itu bergerak ke atas. Nanti ada makanan apa? Ada ayam goreng. Malam ni malam. Kalau kotak itu rosak, kita kena naik tangga. Lain kali. Saya nak tinggi-tinggi. Tingkat dua. Cukup. Aku rosak. Tengok. Tengok. Bukannya. Rendah. Tinggi tau. Penat aku. Kak Fatimah. Itu bukan kotak lah. Itu lift. Sama lah you. Kotak ke, lift ke, sama je. Ibu tak suka lah you tinggal dekat HDB ni. Tinggi sangat. Ibu. Ibu ni tak suka ke? Ibu takkan? Ish, budak ni. Dia pilih kita pula. Ibu, bukan ibu takut. Yang ibu tak suka. Leceh. Kalau lift tu rosak, kena naik tangga. Ayu, dulu kan dekat depan rumah Kak Suzana, dia ada dusun durian. Sebab there was no restriction on what you can plant and what you cannot plant. Sekarang kat depan HDB, mana ada pokok durian? Tapi kan kalau kat kampung nak makan durian, kena tunggu. Tapi sekarang, beli aja. Alamak, keliru. Aku suka. Leceh ya waktu masa dulu. Dulu kalau nak makan durian atau cari durian, kena pergi dusun durian. Kalau nak makan pun, nak kena tunggu lama kan? Tapi, dia tidak perlu. Dia beli saja di pasar. Lagipun ibu tidak payah susah-susah pergi dusun. It's definitely more convenient to be staying in HDB, where places are more easily accessible than in the past. In the past, when you step out of your house, you'll see gravels and sand everywhere. And when it rained, the area became very muddy. Ibu ingat tak dulu? Apabila hujan lebat saja, ibu dan adik kena jalan dalam lumpur. We had to walk through muddy paths just to get to certain places. Ish! Lecak semua tempat! Sampai ni, sampai dululah. Hei! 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 Hei
pergi ambil air. Ayu ke? Yelah, kalau bukan kau yang ambil air tu, ambil aku. Pergi. Cepat. Hitam. Cepat sikitlah hitam. Eh, jadi manusia, ha? Kau tak boleh sabar. Tunggu. Sabar, jadi manusia. Aku nak ambilkan air untuk satu keluarga. Cukup ke? Ha? Dulu kau nak ambil air, kena ambil air dari perigi. Kalau tidak pun daripada berdekatan. Kenapa berhenti lagi? Aduh. Teringat waktu itu. Kita kena jalan jauh. Akak berhenti berat-berat. Tiba-tiba, ha, terjatuh. Alamak, jatuh. Rasa-rasa mak marah ke tak? Nak patah balik ke nak balik rumah? Habislah aku. Tak apalah. Dah penat. Jatuh tak tu. Keras aku. Aku nak mandikan kau pun tak cukup. Kau pergi ambil lagi. Mak. Pergi ambil. Habis semua itu. Jadi kenapa tak balik untuk ambil bekalan tu air tu. Tapi... Ha, tengok tu. Budak-budak zaman sekarang. Susah sikit je. Dah mengeluh. Ha, tapi kan Ayu. Waktu masa kampung saya dulu, I don't have to do all this. Pipe air semua ada. Ha, kalau nak air panas, senang aja. Jeranglah airnya. Like I said, if you need some hot water, all you need to do is to boil it. Ha, but of course, from time to time, we did experience blackouts. Mak, itu takut, Mak. Mak, jangan tak ada Mak. Tak apa, tak apa. Betul pergi cari Lili. Alah korang, makan aje lah. Eh, dah lapar makan, gelap pun gelap. And had to depend only on candles. Ha, selalunya benda begini akan terjadi bila jiran-jiran terlebih menggunakan elektrik. Ibu. Ibu, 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 ibu. Sini, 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 ibu. Ha, tapi... In HDB, jangan ada blackout kan? Ha, nak mandi senang, nak masak pun senang. Tidak payah pergi ke sana ke sini, Bu. Tapi Ayu, kecil sangat HDB ni kalau dibandingkan dengan kampung. Ha, betul Aminah. Ayu, Ayu, bayangkan. Ini kampung, ini HDB. Ini kampung, ini HDB. Ini HDB, separuh daripada kampung. Ini dapur. Dapur tu kita letak kabinet, stove, dining table. Dah. Tak ada tempat nak jalan, Ayu. Ha, dapur di kampung dulu. Besar. Kau nak letak katil kau kat dalam pun boleh, Ayu. Tapi kan, Ibu. Ha, dah. Jangan memandai-mandai, eh. Mestilah saya pandai. Kan Ibu hantar saya pergi sekolah untuk belajar pandai-pandai. Hi, lo yang buruk pula budak ni. Masih lagi. Sekolah adalah terbaca in 1960, there was a housing crisis in Singapore. Many people were living in unhygienic slums and crowded squatter settlements. The Housing Development Board of HDB was set up on 1st February 1960. It was tasked to solve Singapore's housing crisis and it developed the Geylang Serai into a modern housing estate from 1963. It also initiated the Geylang Serai Housing Redevelopment Scheme. Under this scheme, many HDB flats and new facilities were constructed. Including the Touch Cinema, the Podcast, like industrial properties, shopping malls. Ha! And also,
Gelang Serai Market. Kan bagus semua. Baru dan bersih. Tapi Ayu, kalau di kampung semua orang bergotong royong. Kalau ada majlis keramaian, ramai yang tolong. Ha, kita tak perlu takut dengan jiran tetangga. Semua orang kita kenal. Kalau kita perlukan bantuan, jiran tetangga sudi membantu. Belakang. Ya, Makcik Siti. Makcik Siti pula. Makcik Siti.
Tipah. Salah cari Makcik Tipah. Dah sampai pun dah. Mari-mari kita pergi, eh. Haa, tiba-tiba di pasar, ramai makcik-makcik yang pergi leganti untuk hantar saya dan kakak pergi ke sekolah. Haa, di kampung ada penghulu. Di sini tak ada. Halah, ibu. Kalau ibu nak jadi penghulu, bolehlah. Tapi, dia satu syarat. Ibu kena jaga blok 1, blok 2 dan blok 3. Wah, banyak tu ibu. Lebih ramai lagi ibu boleh jaga dibandingkan dengan mereka yang tinggal di kampung. Hei, sudah-sudah. Mari sini. Cepat. Sudah, sabar. Sini. Sabar. Ayu. Moving out of the kampung means there's a change in lifestyle and change in focus. Life is not as relaxing as before. So, we need to change. Huh. Yes, we must adapt to new changes and move forward. Don't look back with regrets. Kalau ibu kata di sini tidak ada gotong royong, apa kata kita ada kan? Ha, hidupkan semula semangat gotong royong. Orang tolong kita. Kita tolong orang. Ha, pastinya kita akan hidup dalam aman damai. Dali, but you can call me Lala or Lulu or Lucy or Lily or Lalulali. Nobody clap. Oh, thank you very much. I've always known that I can sing, but I don't know why nobody liked my singing. So anyway, now I'm a music manager and an artist manager. So how? What would you like to call me? A Lala, a Lulu, a Lucy, a Lily, or Lalulali. You know what? I'm very kiasu one. I want all the syllables in my name. So I will do Lalulali. Okay, let me just pick one volunteer. Ah, you sit at the back.
Ah, thank you for volunteering. Okay, 1, 2, 3. Lalu lali. Hello, it's a Saturday night. Why do you sing like it's a Monday morning? It's a very tough industry, right, musicians? If you want to make it, you gotta fake it! Okay, we try again, okay? 1, 2, 3. Lalu lali for placement. Wow, not bad. Got improvement, right? Okay, I can consider. I can consider. I didn't tell you, but that was actually an audition. Yes, I'm looking for the next pop. Yeah, yeah, singing sensation. Are you it? The entertainment industry is very upcoming these days. And pop, yeah, yeah, is very popular now among the Malay community. Yeah, Singapore is now the center. Center, you know. Not the front, the back, the side, or the back side, but the center of the pop. Yeah, yeah, industry. Yeah, all the recording companies base themselves here. And do you know why? Because as usual, Singapore is the best of everything. Best infrastructure, best healthcare, best transport, best education, and now the best recording facilities in the region. We are the best of the best of the best. Best, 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 best. Abang, give me the beat. Hey, hey, don't steal my thunder, not so loud. Sometimes I can't. We are churning out big names such as Impian Batik, the Zarak, the Mood, the Young Lovers and the Hooks, A. Ramli and the Rhythm Boys, Jeffrey Dean and the Siglap 5, Kasi Selamat and the Swallows, and Osman and the Clans, Ahmad, Waka Waka Jae, Jacob, Misa and Fatima and my man, my job. I'm back! Can't get rid of me! So, anyway, do y'all know why this genre is called pop? Yeah, yeah? Anyone can guess? Why? Yeah, because it was first inspired by the Beatles in their hit song, She Loves You, yeah, yeah, yeah. But you know, despite its Western origins, the pop yeah, yeah musicians were able to adapt the genre to express their own identity and originality. They infused the pop rock sounds with ugly vocals, giving pop yeah yeah a very je ne sais quoi, a genre flavor, you know what I mean. So anyway, the singers are backed up by a talented group of musicians called the Kugiran, made up of a drummer. Show off. And three fast guitarists. The lead, the rhythm, and the bass. Give my musicians a round of applause. So talented, that's why they're in my club anyway. So, can anyone guess what most of the pop yeah yeah songs are about? Anyone? Yalla, love, love, what's new? Me? Aya, I gave up on love a long time ago already lah, man. Why? You want my number, is it? I'm working now, I'm very unprofessional. I'll talk to you later. Okay, now, love songs they sell. Why? What did the Beatles tell us? You? What did the Beatles tell us? All you need is? Love. Yeah, so hard to talk to you. Love, thank you, yes. So now, love songs have been topping the charts and winning many hearts, such as A. Ramli's Oh Fatima! Terima kasih.
Ana. Ada duit kecil boleh tukar? Abang Sudin nak berapa? Ana. Saya sukalah bila awak panggil saya abang. Betul-betul. Nak berapa? Oh, 20. Suzana. Ni malam pergi tak? Pak Sudin. Pak Sudin dah pergi ke mana tu? Eh, tak ada. Tak ada pergi mana-mana. Hei, tak bilang Ayu. Bilang Makcik Siti. Eh, sibuk kau Ayu. 50 sen. Pergi main jauh-jauh. Orang dewasa nak berbual ni. Pergi. Dah tutup-tutup, Pak Sudin. Satu. Empat lagi. Sebentar. Abang Sudin, dah tukar duit belum? Alamak, harimau betina sudah mengaum. Abang jalan dulu. Nanti. Abang Sudin. Nanti. Satu. Ni lagi ni. Saya nak. Susana? Siapa nama awak? Susana! Suzana. Suzana, malam ni nak tengok sungguhan abang? Konsert Pop Yeye malam ni. Abang ada dua tiket. Nak. Nak ya? Sebentar abang. Ni dia, dua tiket. Terima kasih. Jangan tak datang lah. Abang tunggu tau malam ni. Jumpa nanti. Okey, jangan tak datang ya. Abang tunggu tau. Suzana. Wah. Kau dapat tiket konsert? Suzana, cantik. One, two, jogging. Suzana, have you prepared the money to pay me? Aziz, remember to take money from Suzana and everyone else here. If they want to be safe, we will protect them. But if all of you don't pay up, you will know what will happen to them. Kalau aku tidak bayar, mereka tahu apa akan jadi. Suzana, macam mana ni? Aku mana cukup duit? Kurang ajar betul lah bos ni. Sabar Fatimah. Kita kena buat sesuatu. Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. Tak apa. Saya fikirkan. Saya kena buat sesuatu. Zana. Ada masalah ke? Jangan risau. Abang ada beli dua tiket. Aku maksud buat nak tengok ni malam. Kak Sudin. Kak Sudin nak ajak Kak Sudin keluar. Tidak. Kau budak-budak, kau mana faham? Pak Sudin nak tolong angkat barang Kak Suzana. Barang dia berat. Berat. Apa lah? Pak Sudin, tak bilang Ayu. Ayu bilang Makcik Siti. Kau nak rasa tutup? 50 sen. 50 sen lagi? Tak baik tau budak kecil pegang duit banyak-banyak tau. Alah Pak Sudin. Tak ada duit, rasa terbengkak lah! Ambil ni, pergi meja jauh. Rasa tetap. Terima kasih, Cik. Abang Sudin, saya suruh jaga kedai tau, bukan ke kedai Suzana. Tidak
tidak. Tadilah ada lipas lah. Mana tu lipas tu? Kau jangan main-main dengan saya eh. Eh, kedai kita ni banyak benda tau nak buat. Dalam mak rosaklah plan aku. Apa plan? Dalam menghidup orang tua ni tau. Tidak. Tak main-main. Tadi ada lipas tu. Sekarang lipas pun dah mati. Dah tak ada. Apa nak abang tolong nanti? Hai. Fatimah. Aziz told me that you have not paid me yet. Bukan aku tidak mahu bayarlah, bos. Aku tidak cukup duit. Bisnes kurang baik. Eh, don't lie to me, ya. Aziz told me that you have many visitors coming to you every day. Eh, mana ada? Hey, you don't lie, ya. Aziz, take all her money and give it to me. Okay, now. Who haven't paid up yet? You. Aminah. Tolonglah, bos. Bulan depan saya bayar. Saya tak cukup duit nak bayar duit sekolah Ayu lagi. Eh, you think I'm a fool, is it? Huh? Today, last month, you say today you'll pay. Then today you say you'll pay next month. What is this, Aminah? Hey, Aziz, take all her money and do not leave a single cent on her. Ma, macam mana ni? Dia nak suruh saya tak ambil duit kita, Ma. Sembunyikan, Ma. Sembunyikan. Bos! Bos ingat apa? Senang-senang, bos nak ambil duit kerja keras kami. Saya dah buat laporan polis. Kau ingat aku takut? Polis. Abang, sini. Bang, I give you 20%. You help me, I help you. How much is your date pay these days? Bos. Aku tak suka makan rasuah. Dah. Jangan banyak cakap. Ikut aku balik ke balai. Lepas! Bos kau dah kena tangkap. Kau nak cakap apa sekarang? Cakap! Bisu! Samsin bisu rupanya! Itulah, dah lah bisu. Masih nak ambil diorang. Terima kasih, Encik. Sama-sama. Ini sememangnya tugas saya. Keselamatan anda semua adalah tanggungjawab kita. Dango, mari sini. Dah. Bos dah kena tangkap. Mari kita semua kembali bekerja. Mari. Suzana! Pak Suzana. Dah buat keputusan ke belum? Untuk konsep Pak Yeye? Ya. Sebenarnya, memang saya nak pergi. Tapi, bukan dengan... Abang Sudir dengan Suzana di mana ni? Bukan. Tak. Ni. Pak Sudir ni, dia nak buat kejutan untuk kakak. Dia dah beli 2 tiket malam ni untuk tengok konsert Pak Yeye. Kita jumpa malam ni ya. Jumpa nanti. Betul bang, bang belikan saya tiket untuk malam ni. Seronoklah. Kita ke sana kat gerai ni je. Betul lah abang belikan saya tiket? Ya. Tapi kenapa awak sedih ni? Awak mengeluh eh? Kenapa bang? Tak. Awak bilang saya sekarang. Kenapa? Tiket ni 2. Tapi kenapa awak sedih? Tak. Tak, tapi awak bilang saya kenapa awak sedih tadi, awak nangis. Tak. Sekarang abang cakapkan saya, cakap kenapa. Cakap. Cakaplah abang. Apa cakap? Cakap. Abang. Abang masih nak diam. Orang yang diam ni adalah orang yang bersalah tau. Tak. Apa ni? Cakap. Cakap. Cakap bang. Cakaplah. Cakap. Sampai hati awak macam macam ni tau. Abang, minta maaf. Abang tak sengaja buat isteri abang yang comel ni marah. Mulai hari ni, abang akan jadi suami yang paling terbaik. Awak tak payah angkat barang berat-berat. Biar abang buat semuanya. Ya, mak.
Okey. Apa kata? Lepas kerja, kita balik mandi pakai baju baru. Kita tengok konsert pop ye. Lepas tu kita makan sate. Apa janji? Eh, janji ya. Tak percaya ambil ambil pisau dada belah saya. Pisau saya tadi mana? Sampai hati nak belah dada saya. Taklah, saya main-main. Baiklah kita kemas. Nanti kan nak keluar. Suzana. Pak Sudin tak nak nanti. Kasih marah saya lagi. Tak. Sabar. Abang mau minta maaf. Mulai hari ini, abang tak kacau Suzana lagi. Bagus. Okay. Abang kacau mak awak pula. Tak. Apa, nanti malam kita jumpa eh. Mana boleh kan Abang Sudin dah janji. Alamak, lupalah. Abang Sudin. Now
one yang kasih you the free tickets, ah? Rudy and the Wisma 2, Rudy. Oh, Rudy. Rudy, Rudy. Dia, apa? Rudy. Rudy, abang. Hello. Terima kasih, Suzana, kerana sudi datang hari ini. Sama-sama. Saya harap awak terhibur. Terhibur? Betul. Kalau gitu, besok bolehlah saya bawa awak makan di Batakana dengan wayang di Tagung Touch. Jadi awak tak ada alasan nak cakap jauh atau tak ada masa. Kerana semuanya ada di Persekitaran Gilang Serai. Wah, pandai. Abang Rudy plan sampai saya tak boleh cakap tidak. Kerana semuanya di Gilang Serai. Jadi kan? Jadi? Jadi. Nanti abang ada lagi satu lagu. Hah? Ya, jumpa besok ya. Jumpa besok. Bye. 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 Banyak kenangan di Gilang Serai yang tak dapat saya lupakan. Memang betul, semuanya ada di Gilang Serai. Gilang Serai memang sebati dengan orang Melayu. Di sini kita berniaga, di sini kita membeli belah. Lahirku di Gilang Serai, besar pun di Gilang Serai. Kalau tak ada Gilang Serai, mana orang Melayu nak pergi kan? Oh, Gilang Serai, jangan kau luput di mama masa. Ku harapkan kau akan berkembang dan maju di masa hadapan.